Korang pernah tak kalau korang tengah buat kerja dekat laptop kan, tiba-tiba laptop korang tu jadi panas. Bila panas lama-lama nanti jadi terpadam sendiri. So tahu tak sebab tu? Okay. So benda-benda macam ni sebenarnya kita boleh elakkan tau. So macam mana kita nak elakkan semua tu? Apa kata kalau korang try gunakan cooling fan. So apa itu cooling fan? Cooling fan ni dia mampu mengelakkan laptop korang tu daripada overheating dan akan menggantikan udara panas tu dengan udara sejuk. So nanti laptop korang tu tak cepat overheating lah. Korang tahu tak apa jenis-jenis cooling fan? So kalau korang nak tahu, cooling fan ni dia ada banyak jenis tau. So antara yang korang boleh dapatkan adalah jenis cooling pad. Cooling pad ni bentuk dia macam alas meja. So macam memudahkan korang untuk buat kerja macam tak berganggu sangat lah. So macam just nice. Okay. Yang seterusnya adalah jenis vacuum. Di vacuum ni dia letakkan dengan kipas laptop dan dia akan sedut udara panas tu dan gantikan dengan udara sejuk. So untuk yang ni dia memang sangat bagus dengan hidup. So korang boleh dapatkan yang macam. Okay, yang terakhir sekali adalah table fan. Table fan ni maybe korang perasan kot sebab table fan ni dia jenis kipas biasa yang kita gunakan tu kalau kita panas. Tapi sebenarnya table fan tu juga boleh berfungsi untuk menunjukkan laptop korang tu. So senang je. Itu je untuk hari ni. Tapi mesti korang nak tahu kan tentang kebaikan cooling fan ni kan. So apa kata kalau korang tunggu untuk video kami yang seterusnya. Okay, bye bye.